Peñol. Gorila. Ah, iya nak. Penampakan. Oh. Kayak iblis. Penampakan. Bondurwo. Jin. Tuh Bondurwo. Oh, apa? Jinco. Penampakan. Penampakan. Anu ya ning kamar ya. Ya lawan sepur kan Gondurwo. Iya toh. Jin mantap. Ini men, ini jin men. Wah. Ah, jin. Ede. Kenapa kayak enggak boleh? Eh, ke mana?
Gorila. Ah, iya nak. Penampakan. Kayak iblis. Penampakan. Gondoruo. Jin. Gondoruo. Apa? Jinjo. Penampakan. Anu ya nih kama ya. Jalan tempur kan Gondoruo. Iya tau. Prepet nyong. Komen. Aduh, awas Kang RT dalam itu atur bikin Kang RT. Pakai motor. Ya.